Salam sejahtera, saya Jeje Ahmad dan ini Buletin Awani. Pergerakan rentas negeri dilihat mendadak selepas dibenarkan sejak 7 Disember lalu. Beberapa bandar besar di selatan tanah air turut mulai sesak, terutamanya di Melaka. Dan untuk perkembangan terkini, kita bersama Faris Azman yang meninjau di sekitar laluan keluar ibu negara. Faris, apa yang dapat anda ceritakan sepanjang pemantauan sebentar tadi? Baik, terima kasih Gigi. Ya, pemantauan kita di beberapa laluan utama untuk keluar daripada ibu negara ini mendapati bahawa bilangan kenderaan boleh dikatakan berbeza kalau kita bandingkan dengan minggu-minggu yang lalu. Kerana 7 Disember seperti anda katakan tadi, pergerakan rentas negeri telah pun dibenarkan oleh Menteri Kanan Pertahanan. Dan apa dapat saya gambarkan sebenarnya, bukan hanya laluan keluar ke selatan tanah air di Plaza Tol Sungai Besi yang saya berada ketika ini, malah laluan masuk ke ibu negara juga dilihat agak sesak. Ini susulan pergerakan rentas negeri yang telah pun dibenarkan. Dan apa yang dapat saya bawakan sebenarnya, menurut PLAS sendiri, di mana jika sebelum ini ketika Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat dikenakan PKPB, hanya lebih kurang 950,000 kenderaan saja yang menggunakan laluan atau lebuh raya utara selatan PLAS. Tetapi kali ini selepas 7 Disember lalu, setiap hari PLAS mengatakan bahawa peningkatan 40 sehingga 50% kenderaan setiap hari, di mana purata kenderaan yang menggunakan PLAS lebuh raya utara selatan PLAS ini iaitu 1 juta kenderaan. Jadi penambahan sehingga 1.4 sehingga 1.5 juta kenderaan di jalan raya, terutamanya Gigi, ketika hujung minggu ini. Rata-rata beberapa pemantauan rakan-rakan kami sendiri di Melaka, di bandar-bandar besar di selatan tanah air juga difahamkan agak sesak susulan pergerakan rentas negeri ini telah pun dibenarkan. Rata-rata mereka ingin pulang ke kampung halaman, begitu juga untuk bercuti dengan keluarga dan sebagainya. Dan pada masa yang sama juga, kita akan membawakan apa sahaja akan dikatakan oleh PLAS Berhad bagaimana dengan peningkatan ini. Mungkinkah ia akan lebih mendadak daripada jangkaan mereka? Itu akan saya bawakan nanti, JJ.